Sebelum itu kita belajar sedikit tajwid pada hari ini Berkenaan hukum ataupun Lam Qamariyah dan Lam Syamsiyah Sama-sama kita lihat pada skrin kita Lam ta'rif ta pada huruf Syamsiyah dibaca dengan idram Iaitu terbagi pada dua pula okay, Untuk Lam Syamsiyah ni special sikit Dia ada dua bahagian pula Lam Syamsiyah iaitu lam yang diidghamkan ke dalam huruf-huruf syamsiah 14 itu selepas itu dia terbahagi pada dua pula. Ah ha, jangan pening-pening Allah ada bahagi lagi pula Allah ada pecahan lagi. Satu je pecahan dia ialah idgham syamsi ni yang mana dia ada gunnah. Idgham syamsi bi gunnah berlaku pada lam ta'rif ta yang diidghamkan ha, pada huruf nun sahaja. Ha, kita pun tahu nun kalau ada sabdu ni memang kena dengunglah maksud kena panjang kena dengung. Contohnya Qul a'uudzu bi rabbinaas sama je baca dengan hukum lam syamsiah yang lain yang tak dengung cuma pada nun itu dipanjangkan suara gunnah itu saja kerana bertemu dengan huruf nun maka Qul a'udzu birabbin nas. Jangan Qul a'udzu birabbin nas. Ah ha, tak cukup lah dengannya. Okey, yang kedua idgham syamsi yang bila gunnah yang tak gunnah. Ha, yang kita dah sebut sebelum ni kan. Maknanya bacaannya berlaku apabila lam ta'rif diidghamkan kepada huruf-huruf syamsiah selain daripada nun. Ah ha, maka huruf syamsiah ada empat belas. Ha, maka kecuali nun di situ tidak termasuk huruf idgham syamsi bila gunnah. maknanya dia hanya sekadar masuk tidak ada dengung. Ha, contoh kita baca ul apa Allahus samad. As-samad. Ah ha, dia tak boleh cerita ada dengunglah sebab jumpa dengan s'at ataupun jumpa selain daripada huruf s'at dan lain-lain. Ah -lain. ha, maka uh, lam syamsiah ni kita ingat satu je. Lam syamsiah kalau jumpa dengan nun maka kena panjangkan sunnah ataupun bahasa mudahnya kalau jumpa nun yang ada tasdid ataupun sabdu kita dengung macam biasa kita panjangkan kadar apa nama ni suara gunnah itu wallahu a'lam